Kerajaan Negeri Sembilan kekal dengan pendirian untuk tidak menaikkan tarif air di negeri itu bagi tahun ini. Menteri Besarnya Datuk Seri Aminuddin Harun berkata tarif air di negeri ini kekal kerana kerajaan negeri prihatin akan kebajikan rakyat, terutamanya golongan yang kurang berkemampuan. Ujarnya lagi, Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara boleh mencadangkan kerajaan negeri untuk mengkaji semula tarif air di negeri ini. Namun pihaknya melihat ianya perlu sesuai dengan kepentingan rakyat. Tarif air kita buat masa ni kita tak naik. Okey. Buat masa ni tiada kenaikan tarif air di negeri Perang Negeri Sembilan. Kita tak ada buat keputusan untuk naik. Semua bersetuju pada dasarnya kita sekarang ni masih lagi kita berpegang bahawa tiada kenaikan tarif air. Tambahnya lagi, jawatan kuasa penyelidikan tarif air akan memantau keperluan menaikkan tarif air dari semasa ke semasa agar ianya sentiasa relevan. Sementara itu, mengulas lebih lanjut mengenai bantuan tambang bas bagi pelajar di negeri ini, beliau berkata peruntukan itu akan segera disalurkan kepada pelajar terpilih dalam masa terdekat. Bantuan yang memfokuskan pelajar daripada golongan yang berada di bawah paras kemiskinan di negeri itu akan diberi kepada pelajar yang dipilih oleh Jabatan Pendidikan Negeri. Kesemua pelajar itu akan dipilih melalui sistem maklumat kumpulan wang amanah pelajar miskin dan akan menerima bantuan tambang bas sebanyak RM50 sebulan. Kerajaan negeri memperuntukkan RM900,000 setahun sebagai dana peruntukan yang akan memberi manfaat kepada lebih 1,500 pelajar di negeri ini.